Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. salam sejahtera saya Siti Suriani Osman dari Universiti Sains Islam Malaysia saya akan membentangkan ya kertas yang berjudul menilai semula peranan kewartawanan dalam pembinaan negara satu refleksi konseptual dari pengalaman Malaysia jadi kertas ini ditulis bersama-sama dengan rakan-rakan Liana -rakan, Manayan dan juga Aruna Raj Devaraju dari Universiti Tunggu Abdul Rahman dan juga Dr. Kartini Kamaruzaman dari Universiti Sains Islam Malaysia. Baik, kita teruskan perbincangan ya, yang cuba membawa kita untuk memahami apa yang dikatakan sebagai uh, bagaimana kewartawanan membentuk negara Bangsa dan apa kekurangan yang kita sedang hadapi sekarang dan keperluan untuk kita revisit ya, ataupun memahami sebenarnya konsep-konsep yang terlibat ya, untuk memastikan kewartawanan dapat memainkan peranannya sebagaimana ia perlu menjalankan atau menjadi salah satu tiang dalam demokrasi. Baik, kewartawanan secara umumnya ya, dianggap sebagai the fourth estate ya atau kuasa keempat dalam teori media klasik. Ini bermakna ya dari segi peranan kewartawanan dalam bidang uh, dalam demokrasi ya uh, ia memikul peranan uh, yang uh, membangun membangun uh, ya social responsibility uh, perannya iaitu membangun uh, identity nasional mem mem memupuk perpaduan etnik dan juga Uh, Menyokong agenda pembangunan ya. Terutamanya di negara-negara pembangun -negara uh, Inilah yang kita harapkan uh, Dari segi peranan Kewartawanan uh, itu sendiri ya. Jadi tidak mustahil Sebenarnya ya, uh, jika Kewartawanan dapat dilihat sebagai satu alat Untuk uh, membantu Proses uh, pembinaan bangsa Atau nation building Media boleh dilihat sebagai alat penting Dalam menyatukan identiti nasional Di negara pasukan pasca kolonial. Um, jadi um, satu teori ya, yang dibawa oleh Badenik Anderson saya seramai yang telah mengetahui dan mendengar tentang teori ini iaitu Imagine Community atau komuniti terbayang di mana um, uh, uh, premis Anderson adalah um, um, membawa kepada mengatakannya bahawa peranan media uh, sebagai ejen imajinasi kolektif iaitu bagaimana sebenarnya media boleh Uh, membuatkan ya atau menyatukan uh, rakyat ya menerusi maklumat-maklumat yang disampaikan yang boleh menjadi pengikat juga ya kepada rakyat daripada uh, pelbagai kaumnya sesuai uh, kita boleh menggunakan teori ini untuk menjelaskan dan memahami bagaimana kewartawanan boleh dijadikan sebagai salah satu alat penting ya dalam uh, proses pembinaan bangsa atau nation building dan selain itu juga uh, peranan civik dan uh, uh, ke, kewartawanan itu sendiri ya adalah satu faktor yang juga membantu ya proses nation building ini uh, dan juga uh, kepatuhan kepada etika kewartawanan ya yang membentuk integriti dalam jiwa eh uh, wartawan ya dan jurnalis yang mana ini uh, menekankan misalnya nilai civic ya empathy dan tanggungjawab sosial dalam melaporkan isu-isu nasional. Jadi inilah antara uh, kerangka teori yang dibawakan ya, dalam pembentangan ini yang mana kita menghujahkan, ya, kami menghujahkan bahawa uh, fatu-fatu ini ya, yang dijelaskan dalam teori ini uh, jika kita amalkan uh, menerusi uh, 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 yang mengikut orang kata uh, yang sebenar ya uh, bentuk ataupun uh, premis yang sebenar maka membolehkan eh, kebetulanan memainkan peranan sebagai satu alat yang terpenting eh, dalam membentuk uh, atau proses dalam membentuk nation building sesebuah negara terutama dalam konteks Malaysia jadi kalau kita lihat pula eh, bagaimana platform ataupun bagaimana sebenarnya landscape Uh, media kita ya dari segi praktis ni ya, di Malaysia ini seperti refresh sajalah ya bagi mereka yang dalam bidang komunikasi tapi bagi yang menonton ya yang mendengar pembentangan tetapi uh, tidak mempunyai background uh, komunikasi misalnya this must be something interesting ya for you uh, contoh jika kita lihat utusan Melayu yang menerbitkan sebelum ini utusan Malaysia ya akhbar Malaysia dan Cosmo uh, RTM dan juga berita harian ni ya. berita harian diterbitkan oleh NSTP News with Sun Press um, semua akhbar-akhbar ini ataupun uh, media organisasi ini dilihat sebagai berperanan ya, sebagai saluran rasmi yang membina identiti Melayu dan juga Malaysia secara umumnya selepas merdeka. Jadi naratif yang diselaraskan, ya, apa yang disampaikan, mesej-mesej disampaikan oleh media organisasi ini selarilah ya, dengan agenda negara. Uh, tetapi of course ya, yeah, dia tidak terlepas daripada kritikan lah ya yeah, apabila uh, banyak juga kritikan ya, yeah, yang mengatakan bahawa uh, media organisasi yang Uh, mempunyai uh, hubungan dengan kerajaan seperti uh, utusan ya, RTM dan juga berita harian ini uh, sebagai sebenarnya tidak memainkan peranan yang sebenar dalam pembentukan national building misalnya itu satu perbincangan lain ya, tapi saya nak bawakan juga selepas um, wujudnya ya organisasi-organisasi uh, ini yang ada wujud lagi uh, uh, apa organisasi-organisasi uh, lain yang uh, lebih terbuka misalnya ya, seperti Malaysia kini ya, Sina Harian dan juga The Vibes. Ya, TV3 mungkin boleh juga dimasukkan dalam kategori uh, yang pertama ya, uh, kerana diterbitkan oleh ataupun adalah uh, sebahagian daripada konglomerat media kita iaitu Uh, media prima. Eh. Ya. Jadi kalau kita lihat Malaysia kini, Sina Harian dan The Vibes, ya, mereka menawarkan wacana alternatif yang lebih terbuka dan juga pelbagai suara. Ya. Platform digital ini uh, memperluaskan akses kepada maklumat kepada uh, masyarakat kita ya, di Malaysia. Jadi apa yang kita perlu tekankan ya bila kita lihat tadi landscape uh, secara umumnya ya kita ada media-media yang uh, friendly to the government affiliated with the government ya dan juga kita ada media-media yang alternatif juga ya membangun. Jadi eh uh, hujah kita di sini adalah penekanan yang paling pentingnya yang cuba kita utamakan adalah uh, memberi penekanan kepada naratif yang inklusif sifatnya ya media kini hari ini memainkan peranan membentuk naratif Malaysia yang lebih berbagai. apa yang perlu ditekankan adalah dari segi keharmonian antara kaum dan juga wilayah-wilayah ya di Malaysia jadi cabarannya untuk kita uh, memastikan komunikasi yang inklusif ini tidak mudah ya ada cabaran datang dengan cabaran <coughs> misalnya yang pertama iaitu yang paling kuat sekali lah ya cabarannya adalah polarisasi politik ya di mana media di Malaysia boleh dilihat ataupun tak ketelaluan dikatakan sering diperalat ya untuk kepentingan politik yang mencetuskan perpecahan Kemudian yang kedua adalah disinformation atau maklumat palsu ya di mana penyebaran berita palsu fake news melalui media sosial mencabar kredibiliti credibility kewartawanan itu sendiri dan bagi orang yang tak faham bagaimana kewartawanan itu berfungsi mereka boleh dengan mudahlah ya tidak mempercayai kewartawanan yang sebenar ya kerana terpengaruh dengan daya-daya fake news ya ketiga adalah tekanan terhadap kebebasan media ya undang-undang dan kawalan politik yang menyekat laporan yang kritikal terhadap kerajaan atau institusi dan juga sekali secara tidak langsung menyekat juga uh, perkembangan investigative reporting ya ataupun penyiasa kewartawanan penyiasatan uh, di negara uh, inilah dan keempat ketidakseimbangan suara ya, di mana media arus perdana cenderung memberi ruang kepada naratif tertentu sahaja ya, dan kadang-kadang tanpa disedari atau dengan disedari menyisihkan suara minoriti ataupun kawasan-kawasan uh, luar bandar ya, yang uh, tidak begitu mendapat uh, coverage lah ya dari segi reporting Baik dari segi cadangan dan refleksi ya kita, kami menghujahkan perlu ataupun perlu uh, keperluan yang penting ya untuk memastikan peranan kewatawanan sivik itu ditekankan ya maksudnya ialah membentuk kesedaran awam terhadap isu-isu kebangsaan dan kepentingan bersama dengan menyediakan ruang wacana dan menyatukan rakyat iaitu peranan media yang seharusnya uh, berlaku ya di Malaysia dan juga di negara-negara membangun kedua wartawan perlu dilihat sebagai pemegang amanah sosial dalam menyampaikan maklumat dengan benar menyampaikan maklumat dengan adil dan juga bertanggungjawab dari segi penulisan mereka demi kepentingan awam ya bukan untuk menggunakan kewartawanan untuk memuaskan personal interest ya ataupun untuk menguntungkan diri sendiri ketiga kewartawanan yang berprinsip dan juga Uh, beretika yang haruslah menjadi tunjang uh, dari segi uh, pengamalan kewartawanan industri sendiri jika benar kita hendakkan uh, kewartawanan itu berupaya memainkan perannya sebagai uh, alat uh, dalam nation building atau proses pembentukan uh, uh, negara bangsa ya baik kesimpulannya Uh, umumnya kita perlu melihat bahawa kewartawanan ya bidang itu sendiri dan juga wartawan itu sendiri bukan hanya sekadar penyampai maklumat sahaja ya tetapi ia adalah satu proses ya, yang membantu pembentukan naratif kebangsaan ya jadi apa yang dicadangkan tadi ya seperti Uh, uh, inklusif, ya yeah. communication inklusif ya yeah, yang menekankan uh, kewartawanan sivik ya yeah. misalnya uh, integrity uh, wartawan yang beramanah ya yeah, tinggi misalnya ini semua wajar dilihat semula ya yeah, dari lensa Malaysia hari ini ya yeah. jika kita benar mahukan uh, kewartawanan berfungsi sebagai uh, uh, alat untuk uh, proses yang menyokong nation building ataupun pembentukan bangsa jadi ini adalah rujukan yang kita gunakan ya, dalam uh, pembentangan ini. Jadi terima kasih banyak uh, untuk uh, kerana mengikuti ya, pembentangan kami dalam uh, ikomah uh, 2025 ini. Ya. Uh, jadi terima kasih untuk ruangnya. Semoga uh, kita sama-sama dapat mempelajari sesuatu daripada pembentangan ini. Terima kasih banyak. Assalamualaikum dan salam sejahtera.